Sekali lagi, Jom Channel kembali menemui anda untuk bersama kami merentasi berita-berita panas sepanjang minggu. Rentasan berita minggu ini. PAS UMNO akan rampas Perak ikut pintu belakang. Projek tipu-tipu pembangkang. PAS tak kisah patung budak di Kelantan. Punca masalah pencemaran di Sungai Kim Kim. LGBT jangan semai kebencian terhadap dirimu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Azlin Arif dari Jom Channel FB Live. PAS UMNO akan rampas Perak ikut pintu belakang. Berita paling panas di Perak ialah kononnya PAS dan UMNO dilaporkan sedang mengadakan mesyuarat tertutup di Ibu Pejabat PAS Perak di sini malam kemarin. Mengetuai UMNO pada mesyuarat itu adalah Pengerusi Perhubungan Perak, Datuk Sa'arani Muhammad, manakala PAS Perak pula diketuai Pesuruh Jayanya Razman Zakaria. Menurut laporan Astro Awani, Sa'arani berkata ia cuma pertemuan di peringkat negeri selepas kedua-dua parti itu mengadakan pertemuan di peringkat pusat pada 5 Mac lalu. Kita tidak ada bincang berkenaan cubaan merampas semula kerajaan negeri, katanya. Namun, Razman dilaporkan memberi pandangan yang berbeza, katanya. Kita tunggu dan kita siap sedia apa juga kemungkinan yang akan berlaku dalam suasana politik yang tidak menentu masa kini. Macam-macam kemungkinan boleh berlaku dalam politik. Kita tunggu kalau ada peralihan kuasa, katanya dipetik Astro Awani. Nampaknya kenyataan Razman ini berbeza dengan pandangan Naib Presiden PAS, Datuk Muhammad Amar Ni Abdullah, yang berkata tidak wajar untuk gabungan UMNO PAS mengambil alih pentadbiran kerajaan negeri melalui jalan belakang. Beliau berkata Pakatan Harapan di negeri berkenaan harus dibiarkan memerintah sehingga tamat penggal. Kalau tanya saya secara peribadi, biarlah berjalan apa yang ada hari ini. Biar kekal kerajaan Pakatan Harapan. Biar mereka memerintah sehingga habis penggal. Bukan cara kita ambil sesebuah kerajaan di tengah jalan, katanya seperti dipetik bernama. Bagaimanapun, Pengarah Komunikasi Amanah Nasional Khalid Abdul Samad berkata, Amanah tidak ada masalah jika benar PAS dan UMNO mahu membentuk kerajaan baru di Perak. Ekoran perpaduan antara kedua-dua parti itu jika mereka mendapat majoriti. Saya percaya jika mereka boleh membuatnya, ia satu perkara yang menarik untuk dilihat, kata Menteri Wilayah Persekutuan itu, lapor Malaysia Deadline. Lebih menarik lagi kerana kononnya ada ahli Dewan Undangan Negeri Pakatan Harapan yang akan melompat ke PAS atau UMNO. Bodoh sangatlah ahli Dewan Undangan Negeri itu jika beliau berbuat demikian. Ini kerana kerajaan persekutuan ialah Pakatan Harapan, bukan gabungan PAS UMNO Barisan Nasional. Walau bagaimanapun, mimpi dibolehkan. Teruskan bermimpi, rakyat memerhati. Projek tipu-tipu pembangkang. Satu ketika dahulu, kita sering terjumpa istilah tipu-tipu Malaysia kerana ada produk penipuan seperti skim cepat kaya, barangan jenama palsu, pakej umrah palsu dan sebagainya. Semua produk itu tidak menghasilkan keuntungan tetapi kerugian kepada pihak yang tertipu. Kini, produk tipu-tipu lebih mudah dan murah lagi kerana ia hanya perlu dihantar ke media sosial untuk menipu. Kita boleh namakannya sebagai produk tipu-tipu pembangkang. Produk tipu ini dimaknai oleh pemimpin-pemimpin politik pembangkang ke media sosial untuk dibaca dan ditularkan oleh pengikut-pengikut mereka. Selepas kantoi, mereka dengan mudah meminta maaf. Tetapi oleh kerana produk tipu itu yang mendapat banyak likes, maka ia terus dijana melalui penipuan baru pula. Terkini ialah kenyataan yang dibuat oleh Ketua Penerangan Dewan Muslimat
PAS Negeri Johor, Nurmala Sudirman. Beliau memuat naik satu kenyataan kononnya seorang mangsa pencemaran Sungai Kim Kim telah meninggal dunia. Menteri Kesihatan Datuk Dr. Zulkifli Ahmad memaklumkan kepada Dewan Rakyat bahawa tiada kematian dilaporkan berhubung pencemaran kimia di Pasir Gudang, Johor setakat ini. Nurmala kemudian meminta maaf di atas keterlanjurannya. Tetapi pada masa yang sama, beliau seolah-olah menyalahkan pula pihak yang mendedahkan penipuannya, katanya dalam Facebook beliau. Biasalah, manusia memang begitu. Perkara yang baik sukar dihargai, tapi sedikit kesilapan walaupun tak sengaja, itulah yang dijaja untuk menjadi kelemahan kita dengan niat mahu memalukan. Nasib andalah Nurmala, nama anda kini direkodkan dalam handset parlimen sebagai salah seorang penipu. Bagaimanapun, beliau turut memberi amaran kepada pengikut-pengikutnya. Semua pun dalam Facebook ini kena berhati-hati juga sebab ada juga orang yang nak jejaskan reputasi kita dengan bawa berita palsu. Jangan sampai terjebak macam saya sebab orang yang bawa berita ini ada kalanya orang yang kita percayai. Inilah akibatnya apabila pemimpin berkata boleh menipu demi maslahat. Produk tipu-tipu pembangkang menjadi semakin berleluasa. PAS tak kisah patung Buddha di Kelantan. Ketua Muda PAS Muhammad Khalil Abdul Hadi berkata parti itu tidak pernah bertindak zalim, kejam atau bersikap tidak adil kepada bukan Islam sejak awal penubuhannya. Semenjak 29 tahun PAS Perintah Kelantan, belum pernah PAS zalim dan tindas orang bukan Islam. Tidak pernah pula dihalau orang bukan Islam, malah salah satu patung Buddha terbesar di Asia Tenggara terletak di Kelantan, katanya dalam satu kenyataan. Beliau berkata demikian sebagai mengulas kenyataan pengerusi DAP Perak, Nga Koming, yang berpandangan pemerintahan PAS dan UMNO bakal menjadikan Malaysia negara Taliban. Tidak hairan mengapa Koming berkata demikian. Sejak akhir-akhir ini begitu kerap kenyataan yang dibuat oleh UMNO, kononnya orang Melayu dan Islam terancam kerana DAP menguasai pemerintahan Malaysia. Ketika lampu di bangunan kediaman Grace Resident, Jelutong, memancarkan cahaya berbentuk salib gergasi Januari lalu, PAS kecoh. Kononnya ia tindakan terancang dalam mewujudkan suasana normalisasi kalangan masyarakat majoriti beragama Islam di Malaysia dengan simbolik berkaitan Kristian seperti dilapor Harakah Daily. Ketua Penerangan Dewan Ulama PAS Pusat Muhammad Asri Mat Daud mengecamnya walaupun ia dijelaskan hanya ujian lampu untuk bangunan yang belum didiami. Justru bagaimana PAS boleh mengaku ia tidak pernah bersikap tidak adil? PAS mungkin tak kisah patung Buddha terbesar di Kelantan, tetapi PAS tidak boleh menafikan tindakannya banyak menakut-nakutkan umat Islam terhadap kaum bukan Islam, khususnya mereka yang berada di dalam DAP. UMNO Barisan Nasional pula berdendam dengan DAP setelah kalah di Pulau Pinang. Apabila PAS bersama UMNO kononnya demi penyatuan ummah, maka sekaligus ia menerima pakai label asabiah UMNO yang membenci DAP. Sementara majoriti ahli dan penyokong DAP adalah bukan Melayu. Sikap PAS yang tak kisah tentang patung Buddha di Kelantan tidak akan dapat menghapuskan persepsi bahawa PAS adalah sebuah parti yang mengamalkan budaya bigotry. Ditambah dengan sikap pemimpin mereka yang membenci keadilan dan amanah, kononnya tidak cukup Melayu dan Islam. Bagaimana PAS hendak menafikannya? Punca masalah pencemaran di Sungai Kim Kim. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menafikan dakwaan bahawa kerajaan menangguhkan tindakan terhadap pihak yang membuang sisa kimia ke Sungai Kim Kim yang menyebabkan pencemaran toksik di Pasir Gudang. Kita kena tentukan apapun jangan tuduh sewenangnya. Jangan sampai tuduh tak bersalah, katanya kepada pemberita lapor Free Malaysia Today, Khamis lalu. Beliau berkata pihak berkuasa juga perlu memastikan dari mana punca bahan-bahan kimia dalam pencemaran itu serta pihak yang disyaki bersalah. Bernama pula melaporkan pelbagai agensi kerajaan telah digerakkan segera secara bersepadu ke kawasan terjejas bagi menjalankan usaha menangani masalah itu dan memberikan rawatan terbaik kepada mangsa-mangsa yang terlibat. Antaranya ialah Agensi Pengurusan Bencana Negara, Angkatan Tentera Malaysia, Kementerian Kesihatan dan Jabatan Alam Sekitar, Polis Diraja Malaysia
Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Pasukan Khas Pengurusan Bahan Berbahaya, Jabatan Pengaliran dan Saliran dan Kementerian Pendidikan. Maknanya pihak kerajaan tidak berpeluk tubuh. Nak suka-suka tuduh pun tidak boleh juga. Menurut sumber yang enggan dinamakan, kes di Pasir Gudang adalah pembuangan sisa toksik secara haram. Yang membuat masalah adalah kontraktor yang membuat kerja pelupusan nak kau untung lebih dan segelintir penguat kuasa pula gila makan rasuah. Sumber itu memberitahu Jom Channel. Beliau berkata terdapat kira-kira 600 kilang di Pasir Gudang, termasuk yang kecil dan besar yang wujud sejak berpuluh tahun dahulu. Benda ni bukan baru, cuma tak meletup. Ianya seperti time bomb apabila pelupusan haram yang diberikan kebenaran secara haram oleh rejim dahulu isinya mula bocor dari tondram yang ditanam berpuluh tahun dahulu. Isinya mengalir keluar, meresapi tanah dan terus ke punca air. Beliau meminta supaya jangan saling menyalahkan pihak yang berada di kawasan terbabit sama ada masyarakat mahupun industri. Janganlah membuat andaian menyalahkan masyarakat dan juga industri kerana kamilah pihak yang paling utama untuk memastikan peraturan dipatuhi, kerana kalau kilang tutup, maka tutup jugalah periuk nasi kami, ujarnya. Beliau berkata orang luar mungkin tak faham semuanya sebab menuding jari lebih mudah daripada mencari punca masalah. Benar, bahan sisa toksik menyebabkan pencemaran Sungai Kim Kim dan udara di persekitarannya yang menyebabkan kesakitan kepada manusia. Tetapi ia bukan punca masalah kerana punca sebenarnya ialah sikap pengusaha, peniaga dan penguat kuasa yang tamak dan rasuah. LGBT, jangan semai kebencian terhadap dirimu. Setakat ini, 6 individu terbabit dalam Perhimpunan Sempena Hari Wanita Sedunia yang turut disertai golongan lesbian, gay, biseksual dan transgender LGBT telah dipanggil memberi keterangan kepada polis. Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Seri Mazlan Lazim berkata mereka termasuk 3 penganjur. 6 individu sudah selesai memberikan keterangan. 3 lagi individu akan direkodkan keterangan mereka pada 18 Mac ini. Katanya pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontingen Kuala Lumpur yang dipetik Berita Harian. Penganjur acara itu disiasat mengikut Seksyen 9-5 Akta Perhimpunan Aman 2012 kerana mengadakan perhimpunan tanpa kebenaran. Sekitar 1,000 orang dilaporkan menyertai Perhimpunan Sempena Hari Wanita Sedunia pada 9 Mac lalu yang bermula berhampiran Kompleks Beli Belah Sogo sebelum berarak ke Masjid Jamik. Difahamkan ia disertai beberapa badan bukan kerajaan NGO termasuk Women's Aid Organisation, Sister in Islam dan beberapa aktivis. Perhimpunan juga disertai penyokong LGBT yang membawa bendera warna pelangi selaku simbol golongan tersebut dan berteriak hidup-hidup LGBT. Perhimpunan tersebut mendapat kecaman ramai pihak termasuk Menteri Hal Ehwal Agama, Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Mujahid Yusof yang melahirkan rasa amat terkejut dengan tindakan golongan LGBT itu. Seperti yang pernah saya maklumkan sebelum ini, kerajaan amat tegas bahawa amalan LGBT tidak akan diterima sama sekali di negara ini. Mana mungkin kita mengiktiraf suatu perbuatan yang salah di sisi undang-undang, ujarnya dalam satu kenyataan. Ketua Unita Amanah Nasional Dr. Siti Mariah Mahmud, seorang pejuang yang menolak politik toksik, turut melahirkan rasa kesal di atas tindakan golongan LGBT itu. Bagaimana mereka boleh bersama pejuang wanita sedangkan apa yang mereka lakukan adalah kesinambungan politik toksik yang ditentang oleh kaum wanita sendiri. Wanita ingin bersama membina negara, bukan menambah keresahan dan kemarahan umat Islam di negara ini. Wanita memperkasa wanita melalui prinsip rahmatan lil alamin, bukan perbuatan yang jelas dilarang oleh agama Islam. Justru rakyat menyeru pihak polis menyiasat tanpa rasa takut dan dengan adil terhadap perbuatan yang mencemar Hari Wanita Sedunia itu. Tolong jangan kaitkan kehendak songsang LGBT dengan perjuangan menuntut hak wanita. Perbuatan anda hanya menyemai kebencian terhadap dirimu. Sekian rentasan berita minggu ini. Teruskan layari kami di Facebook di Jom Channel FB Live.
Saya Azrin Arif. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita. Dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.